Terima kasih. Sekarang saya menjemput yang berhormat Kota Baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Datuk Seri Yang Dipertua. Saya juga terlebih dahulu mengambil kesempatan mengucap terima kasih kepada semua ahli-ahli yang berhormat rakan-rakan di kedua-dua pihak yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan ini. Daripada rekod saya terdapat 27 orang ahli telah membahaskan rang undang-undang ini dan seramai lebih eh, hampir 10 orang yang mencelah perkara ini menunjukkan bahawa bagi saya menunjukkan sikap ahli-ahli dewan yang mulia ini amat prihatin mengenai isu yang ada di hadapan kita sekarang ini bukan saja isu mengenai pandemik Covid tetapi juga isu berkaitan dengan kesan daripada pandemik COVID yang kita hadapi ini. Dalam hal ini, Datuk Seri Yang Deputera, saya uh, bersetuju dengan apa yang disebut oleh rakan saya, rakan saya selamanya, iaitu sepang. <laughs> Walaupun berbeza, tapi kami sama. Bahawa rang undang-undang ini adalah satu rang undang-undang yang berbentuk kompromi satu undang-undang yang uh, melibatkan uh, aspek kompromis di antara banyak pihak, pihak uh, penyewa, pihak tuan rumah, pihak penjual, pihak pembeli, pihak pembiaya, pihak peminjam dan sebagainya. Oleh, da, oleh uh, kerana itulah kita terpaksa mengambil masa yang sedikit lama untuk kita mendrafkan rang undang-undang ini. Yang keduanya yang Muhammad Buford yang mengatakan bahawa kita menghadapi unprecedented pandemic iaitu COVID-19. Oleh sebab itu, undang-undang yang digubal berkaitan dengan COVID-19 juga adalah unprecedented law ataupun unprecedented bill pada peringkat ini. Datuk Seri yang dipertua, sebagaimana yang telah saya sebut di dalam ucapan pembukaan ataupun pembentangan rang undang-undang ini tadi saya jelaskan sekali lagi bahawa tujuan rang undang-undang ini adalah sebagai suatu langkah yang bersifat menyokong inisiatif pemulihan ekonomi oleh kerajaan maknanya rang undang-undang ini bukanlah satu-satunya langkah yang diambil oleh kerajaan untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh rakyat kita bukan saja dalam aspek kesihatan atau keselamatan tetapi juga dalam aspek ekonomi kerana kerajaan telah melaksanakan pakej rangsangan ekonomi prihatin dan penjana dan yang keduanya saya juga telah menyebutkan daripada awal tadi sebelum rang undang-undang ini dibawa pada hari ini di dewan ini untuk diluluskan insyaallah ianya telah banyak diselesaikan melalui saluran undang-undang berkaitan dengan pindaan pindaan kepada perundangan pelbagai perintah dan peraturan telah dibuat dan ianya juga diselesaikan secara pentadbiran saya mungkin mengambil masa yang lama untuk saya menyebutkan pelbagai peraturan ataupun perintah yang dibuat tetapi sekadar untuk menjelaskan kepada Dewan Yang Mulia ini kerajaan telah membuat pindaan dan juga peraturan terhadap 58 perkara yang melibatkan semuanya kepentingan rakyat. Antara yang saya boleh sebutnya ialah kecualian stem, cukai berkaitan dengan cukai pendapatan, kemudian ber, ke, uh, berhubung dengan uh, apa ni peremitan fee sebanyak 25% dalam pelbagainya. Daripada 58 perintah dan peraturan yang telah dibuat diambil tindakan oleh kerajaan, 24 daripadanya Ataupun sebahagian, hampir sebahagian daripadanya adalah berkaitan dengan ekonomi Satu perkara lagi, ramai ahli-ahli yang berhormat membahagikan kenapa lambat Saya tidak nak menyatakan lagi uh, better late than never Tetapi saya nak menekankan bahawa kerajaan telah mengambil langkah untuk mewujudkan bil ini Sejak daripada awal kita menghadapi pandemik itu Seawal bulan April dan juga Mei Namun demikian untuk menjadikan rang undang-undang atau akta ini nanti sebagai undang-undang yang efektif maka kerajaan perlu mengadakan segala perancangan, perbincangan dan juga sesi libat urus ataupun engagement dengan semua pihak yang berkepentingan dan pihak yang terkesan. Oleh kerana uh, RU ini adalah berkaitan dengan langkah sementara mengurangkan kesan. Oleh sebab itu kita mengadakan Libat urus dengan semua agensi, semua pihak kementerian, semua badan-badan NGO, civil society, juga tidak lupa dengan badan-badan swasta, bank negara, pihak-pihak yang saya boleh sebutkan tetapi terlalu panjang senarainya Tuan Yang Dipertua. Oleh sebab itu sekali lagi saya menyatakan bahawa kelambatan ini adalah disebabkan kita mengadakan perancangan. If we fail to plan, we plan to fail. Tuan dan Pertua, ada yang membandingkan keadaan negara kita ini dengan apa yang dibuat oleh negara jiran kita di Singapura yang mana mereka membuat Akta Langkah Sementara Temporary Measures Act 2020 Singapura. Saya nak sebutkan walaupun akta ini kuasa selama setahun, Uh, bermula 20 April tahun 2020 di Singapura sehingga ke hari ini uh, pihak Singapura terpaksa membuat pelbagai pindaan baru. Saya boleh sebutkan pindaan yang dilaksanakan ini telah dibuat pindaan 12 sebulan 5 dan 19 sebulan Jun dan saya dipahamkan uh, I'm back to uh, saya back uh, apa ni saya tertakluk pada pengesahan semula Uh, saya dipahamkan hampir 10 pindaan telah dibuat terhadap uh, akta di Singapura, termasuklah di Singapura kalau sepuluh mungkin lebih itu, dia tidak menggunakan mediator atau mediation, dia mengadakan assessors tetapi akhirnya kita mempunyai uh, maklumat bahawa uh, Singapura juga akan tukar daripada assessors kepada mediators Jadi itu uh, kesan yang baik tu ada walaupun kita mengakui lewat tu mungkin ada kelemahannya ya saya terus kepada perbahasan daripada ahli-ahli dewan yang pertamanya jelebu membangkitkan uh, bagaimana tuan speaker kat sini Bangi ya tentang isu singapura saya juga ada bangkitkan dalam ucapan saya mengenai uh, isu bill di singapura saya nak buat perbandingan tadi tadi wabi menteri ada cakap tentang singapura saya nak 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 buat satu rujukan. Tak, saya, saya kira saya bandingkan uh, lambat dengan cepat saja. Ya, ya, expect ya. itu saja. Ya, ya. Saya, Bukan, saya, saya, saya tak. nak buat Aduh. satu klarifikasi saja. Ya. Kerana salah satu uh, amendment yang telah dibuat atau pindahan yang telah dibuat uh, di Singapura pada 5 Jun, uh, di mana mereka ada rental relief ataupun rental waiver. Rental waiver itu uh, pada asalnya adalah dua bulan. Uh, dua bulan ni telah went, rental waiver yang dibagi oleh kerajaan kepada semua syarikat-syarikat uh, yang uh, ada sewa di Malaysia tak ada rental waiver ni di, di, diberikan dan untuk amendment ataupun pindahan pada lima hari bulan Jun di Singapura telah ditambah lagi dua lagi bulan additional uh, renter relief of, uh, dengan izin of two months for SMEs which have suffered greatly under the lockdown also provides relief for landlords experiencing financial hardship. Jadi penambahan itu adalah kerana mereka nak tambah lagi bantuan yang diberikan kepada syarikat-syarikat. Tetapi di Malaysia tak ada tak ada dibuat macam ya. ni ya. oleh uh, uh, kepada mereka yang telah, kasih, telah terkesan. Terima kasih. Ya, I saya nak buat klarifikasi saja. Terima kasih. Bangi. Ya. Sila. Terima kasih. Saya saya menyebutkan tadi bahawa memang oleh kerana saya With you respect, mungkin perancangan yang tidak terperinci oleh pihak Singapura menyebabkan mereka terpaksa membuat apa-apa amendment yang diperlukan dan kita tak menafikan mungkin Malaysia apabila kita luluskan akta ini pada hari ini kita juga akan membuat penambahbaikan perubahan-perubahan yang mana kita diberikan kuasa kepada menteri ataupun pihak-pihak uh, tertentu untuk buat pindaan kepada perkara yang bertujuan untuk memberikan suatu uh, penambahbaikan terima kasih ya bomba jelebu telah uh, bertanya adakah pihak yang mempunyai hutang melebihi 50000 selepas 31 Ogos 2021 mendapat penangguhan ataupun cooling off period untuk menyelesaikan tunggakan hutang manakala amount keterhutangan yang diperuntukkan dalam RU ini bernilai 100,000 sahaja. Saya nak nyatakan bahawa uh, rujukan perlu dibuat kepada fasa 19.2 di mana menteri boleh melalui perintah yang disiarkan dalam warta melanjutkan kuasa akta ini sehingga tempoh maksima RU ini berkuat kuasa. Oleh demikian, sekiranya terdapat keperluan kelak, Menteri boleh mewartakan pelanjutan kuat kuasa tempoh tersebut. Sebagaimana fasa satu dalam RU COVID ini jelas menyatakan bahawa akta ini hendaklah mula berkuat kuasa pada tarikh penyiaran akta ini dan hendaklah terus kekal berkuat kuasa bagi tempoh dua tahun daripada tarikh penyiaran. Ini ada dalam RU ini. Wabi Jelebu juga uh, menyatakan uh, berhubung dengan uh, definasi kehilangan pekerjaan dan isu ini tidak berbangkit sama sekali. Saya rasa uh, kerana dalam rang undang-undang ini uh, ada fasa 30 yang mana ini terpakai kepada semua kategori tuan punya harta dan penyewa dan tidak mempunyai kaitan sama ada tuan punya harta atau penyewa itu kehilangan pekerjaan. Ia kabus uh, dalam semua keadaan. Ya Bu Jelbu juga uh, bertanya mengenai pelindungan kepada tuan punya harta. Meskipun saya ingin menjawab bahawa meskipun fasa 30 tidak menyentuh mengenai pelindungan kepada tuan punya harta, namun kerajaan telah mengambil pelbagai langkah pelan pemulihan ekonomi sebagaimana disebutkan tadi prihatin dan penjana yang mensasarkan individu yang telah dikenal pasti oleh kerajaan dikenalpasti oleh kerajaan ini tanpa diskriminasi. Fasa 30 telah digubah berdasarkan dapatan sesi libat urus. Finding daripada engagement yang telah diadakan yang mendapati penyewa adalah golongan yang lebih terkesan akibat COVID-19. Selanjutnya, Tuan Punya Harta boleh memperolehi manfaat melalui pelbagai inisiatif kerajaan, khususnya moratorium institusi keuangan berkaitan pembayaran uh, pinjaman perumahan selama 6 bulan mulai 1 April sehingga 30 September 2020. Fasa 30 yang memperketatkan halangan untuk mendapatkan warrant of distress iaitu menahan harta bagi tunggakan sewa ini hanya satu pelepasan sementara, temporary relief semata-mata bagi tempoh 18 Mac sehingga 31 Ogos sahaja. Tuan punya harta masih boleh mengambil tindakan untuk memfailkan Rate of Distress mulai 1 September 2020. Next. Yang Berhormat uh, Datuk Dipetua uh, tuan tuan speaker boleh saya minta penjelasan daripada Yang Berhormat menteri tajuk yang sama itu yang di di Bill Distress Act dengan izin. Sila sehingga beliau. Ini pak adalah berkaitan dengan uh, bab 10 lah seperti yang disebut tadi oleh Yang Berhormat menteri. Uh, kita setuju perlindungan yang dibawa section 29 itu tepat uh this part is come to operation on 18th march 2020 shall remain in operation again is in until 31st december 2020 then uh penif, the, tetapi bila kita sebut bila kita lihat section 31 dia kecualikan dia kecualikan perlindungan itu daripada tempoh uh 18 itu sampai tarikh penerbitan akta maksudnya ramai peniwa yang gagal atau tak mampu bayar sewa yang mungkin proceeding distress telah dimulakan ataupun di warrant telah saya, dikeluarkan. Saya faham betul. Saya saya ada satu jawapan mengenai e saving clause. Nanti saya cover semua. Fasa uh, fasal 10 fasal Sebab yang disebut saving tadi. Saving clause itu berbeza. Ya ya. Bukan semua sama. Dia berbeza daripada tajuk ke part, Wal, part. Walaupun berbeza tapi ha. konsepnya sama. Nanti saya akan jawab right? Okay. Ha. Terima kasih. YB ya, Mat Jebu juga meminta uh, statistik mengenai kebankrapan mulai 2017 sehingga suku tahun pertama 2020. Saya ingin jelaskan bahawa statistik ya menunjukkan bahawa 2016 uh, jumlah kes bankrap 19588. Pada tahun 2017 menurun 18227. 2018 menurun lagi 16482 manakala tahun 2019 menurun lagi uh, sehingga menjadi 1251 kes saja kes uh, muflis ataupun kebankrapan manakala untuk uh, separuh pertama tahun 2020 ialah sebanyak 41000 uh, no maaf 4151 4151 jadi kalau separuh uh, tahun ada 4,000 mungkin dijangka kurang daripada 10,000 untuk tahun 2020 ini. Itu statistik uh, untuk ketiga-tiga tahun dan penurunan sebanyak 34% pada tahun 20, 2019 berbanding dengan tahun 2017. Dalam masa dua tahun, uh, more than 30% reduction. Yang berhormat jelebu juga uh, bertanya mengenai uh, agensi AKPK. Saya rasa ini mungkin uh, tidak ada kaitan dengan ini, saya akan buat jawapan saya betul-betul ya, Yang Berhormat. Kemudian eh uh, Yang Berhormat Bangi uh, bertanya apakah yang akan berlaku jika kontrak sewaan kedai atau kontrak acara ataupun event ditamatkan dalam tempoh PKP. Saya ingin menyatakan bahawa sekiranya kontrak sewaan kedai atau kontrak acara ditamatkan dalam tempoh PKP sebelum berkuat kuasa RU ini, maka fasa 10 RU ini terpakai di mana kontrak yang telah ditamatkan tersebut hendaklah disifatkan telah ditamatkan dengan sah dan undang-undang sedia ada yang berkuat kuasa adalah terpakai. Jadi ini pun saya akan jelaskan berhubung dengan saving clause. Ya Bumat Kinabatangan eh, bertanyakan mengenai statistik kebankrapan sepanjang tempoh PKP berdasarkan umur gender dan sebagainya uh, jumlahnya sebagaimana yang setelah sebutkan tadi berkaitan dengan umur dan gender saya akan buat secara bertulis tuan yang dipertua Ya Bomat Sepang bertanya mengapa RU ini tidak mempunyai peruntukan mengenai notification for relief sebagaimana yang diperuntukkan di bawah uh, akta Covid di Singapura saya ingin menyatakan bahawa prosedur berkenaan permohonan oleh pihak yang ingin mendapatkan relief di bawah RU ini akan diperuntukkan di bawah kaedah-kaedah pentadbiran ataupun guideline, garis panduan yang diperuntukkan di bawah subsection 9.2 iaitu akan dibuat kaedahnya oleh Menteri apabila akta ini diluluskan. Ya, Bumat Sepang juga bertanya kenapa amount keterhutangan ataupun threshold tidak dinaikkan bagi threshold kebankrapan daripada cadangan 100 ribu kepada 150 ribu. Saya ingin menyatakan bahawa amount keterhutangan sebanyak 100 ribu sebenarnya telah dipersetujui oleh semua pihak yang terlibat dalam sesi libat urus yang diadakan oleh Jabatan Insolvensi Malaysia MDI bersama pemegang taruh berkaitan dengan Akta Insolvensi 1967 yang sebenarnya kita akan bawa uh, RUU pembentangan selepas ini yang mana pemegang taruh yang terlibat ialah Kementerian Keuangan, Jabatan Peguam Negara, Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan, Unit Perancang Ekonomi JPM, Lembaga Hasil Dalam Negeri, KWSP, Bank Negara, Persatuan Bank-Bank Dalam Malaysia, Badan Majlis Peguam Negara, Insolvency Practitioners Association of Malaysia, IPAM. Itulah antara pihak-pihak yang dirundingi oleh pihak Jabatan Insolvensi. Seputih membangkitkan adakah kerajaan akan menghadkan fee peguam bagi maksud pengendalian kes-kes COVID-19. Si putih tak ada. Seputih dalam tak ada. Seputih si tak ada kita ya, bertulis. Apa ni bertulis. Begitu juga satu lagi mengenai penamatan. Ya. Eh uh, ya Muhammad, Lumut dan Sungai Buloh. Eh uh, membangkitkan dan juga bangi saya kira membangkitkan isu berkaitan dengan fasal kecualian. Ya. Saya ingin menyatakan bahawa dan sebelum itu dibangkitkan adakah pengantaraan atau mediation boleh dilakukan apabila apabila hanya satu pihak saja bersetuju adakah boleh diteruskan mediation proses perantaraan atau mediasi perlu persetujuan kedua-dua pihak di mana mereka bersetuju untuk berunding bagi mencapai satu penyelesaian yang mengikat mereka tanpa persetujuan dan usaha pihak-pihak perundingan sukar dilaksanakan kalau media kalau mediator ada hanya satu pihak yang datang mediation tidak akan berlaku yang berhormat oleh demikian sekiranya hanya satu pihak ingin merujuk pertikaian kepada perantara pengantara Keberangkalian pengantara itu berjaya mencapai satu penyelesaian yang dipersetujui oleh uh, satu pihak saja dan uh, tidak uh, mungkin kedua-dua pihak akan boleh bersetuju. Berhubung dengan uh, fasal 10 dan juga beberapa fasal yang berkaitan dengan kecualian ya. saving clause. Yang Puan Menteri, sebelum kita masuk pada tim itu, ya. boleh saya bangkitkan isu mediasi ini? Tadi ya. saya baru dengar yang Puan Menteri sebut media sini takkan berlangsung sehingga dua-dua parti bersetuju, dua-dua pihak bersetuju. Yeah. Tapi kalau kita ambil pendekatan itu, perlindungan yang kita mahu untuk PH-PH yang terkesan oleh langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan. Okey sebagai contoh untuk to make it clear dengan izin. Um deposit yang dibayar untuk apa ni oleh pembekal uh, apa ni barang-barang ya ada safety uh, deposit deposit itu rampas apabila dia tak dapat membekalkan apa ni barang-barang itu dan dia tak ada remedy so dia itu yang yang kita maksudkan dengan mediation kita tarik dua-dua pihak apabila satu pihak, -pihak mengadu dua-dua pihak diminta datang di hadapan uh, pengantara dan yeah. kita cuba yeah. satu yeah. penyelesaian. Kalau saya saya kalau, kalau kita ambil satu pihak saja yeah. mungkin uh, proses itu tak boleh berjalan dan tidak bermakna untuk yang yang mangsa itu yang yang tertekan itu. So how do we solve? we must have a process where ya, dua berumat, pihak wajib hantar. Yang Berhormat uh, Datuk itu uh, ya Yang Berhormat Sungai Buloh. Sebagaimana yang Berhormat sendiri pun faham bahawa mediation proses ini bukan hanya ada di luar di mahkamah pun ada. Apabila ada pihak-pihak bertikai di mahkamah kadang-kadang pihak-pihak tu meminta untuk dihadapkan kepada mediation. Tapi mesti dua-dua pihak. Kalau satu pihak meminta mediasi, satu pihak tak mau, mediation tidak akan dapat dijalankan. Itu maksud saya. Oleh sebab itulah dalam rang undang-undang ini, kedua-dua pihak perlu uh, hadir untuk mediation ya, barulah. Menteri. Uh, Tapi di lain-lain negara, satu final ya, decision. Di negara-negara lai lain, contoh kita adalah Singapura, New Zealand sebagainya, undang-undang begini serupa macam ini, dibuat untuk memberhentikan pihak pergi ke mahkamah. Ya, itulah tujuan mereka dan sepatutnya jadi tujuan kita dan kita bagi satu saluran, setuju, saluran Bumat. lain untuk selesaikan. Saya setuju yang buat bahawa mediation ini sebenarnya satu option daripada pelbagai option untuk diambil oleh pihak-pihak yang bertikai. One of the option by the disputing parties. Kalau dia tak nak pergi mahkamah Kerana mahkamah memakan belanja yang banyak Kena pakai peguam Kemudian masa yang lama dan sebagainya Inilah mediation Tapi subject to both parties must agree To go for mediation Kalau tidak saya kira tidak akan Menteri begitu. Ya, Puan Minta Mat, penjelasan Menteri Tuan, ya? Tadi uh, Menteri Kota Melaka oh. Sila, Kota Ya, Kota Menteri. Melaka, Tadi uh, Menteri KPKT ada mengatakan Ya, kalau tribunal, kalau satu pihak tak datang, mereka masih boleh jalankan pendengaran tersebut dan membuat keputusan. Jadi adakah kalau dikatakan pengantaran ini menteri kata perlu dua dua datang. Boleh kita dia, dia tukar berbeza, formula tersebut? Dia berbeza Kota Melaka, tribunal, mahkamah dengan mediation berbeza. Itulah tribunal sebabnya kita kata ibarat, bolehkah mediation itu juga ibarat. berfungsi seperti tribunal supaya kedua-dua pihak mesti Hadir. Kalau tak ada, kita masih boleh. Dia tribunal ni macam mahkamah. Kalau sekiranya satu pihak itu tidak ada, katakanlah pihak plaintif tak ada dalam mahkamah, pihak pihak uh, defender boleh uh, membatalkan saman. Kalau pihak defender tak datang, pihak plaintif boleh mendapat judgement in default. Begitulah juga dalam uh, tribunal, tapi tidak dalam mediasi. Mediasi mesti dua-dua pihak ada barulah boleh buat mediation. Teruskan, Berhubung dengan fasa 10 ya. Fasa 10 saya ingin menyatakan bahawa peruntukan kecualian kecualian ini diperlukan untuk melindungi mana-mana pihak yang telah mengambil tindakan mengikut undang-undang yang berkuat kuasa pada masa berkenaan sebelum kuat kuasa RU ini demi keadilan kepada pihak-pihak tersebut. Peruntukan kecualian atau saving clause ini juga diperlukan untuk memberi Kepastian ataupun certainty kepada kejelasan atau clarity berhubung dengan tindakan-tindakan yang telah diambil berdasarkan undang-undang yang berkuasa. Sekiranya fasa kecualian ini dikeluarkan, ianya akan menyebabkan berlakunya ketidakpastian dan kekeliruan terhadap tindakan-tindakan yang diambil berdasarkan undang-undang yang berkuasa pada masa yang berkenaan. Tetapi sebelum uh, kuasa aru ini dalam hal ini sekiranya ya, sebagai contoh sekiranya nanti saya habis, ya, ibu Timo ya. sekiranya suatu tindakan kontrak dibawa ke mahkamah untuk didengar dan diputuskan antara perkara yang akan dipertimbangkan oleh mahkamah adalah doktrin frustration yang akan memberi pelindungan kepada pihak yang tidak dapat melaksanakan kontrak berkenaan atas alasan atas alasan kontrak itu telah frustrated oleh suatu kejadian atau keadaan di luar kawalan yang menjejaskan pelaksanaan kontrak tersebut. Selain itu sekiranya terdapat clause force major dalam kontrak berkenaan, mahkamah akan mengambil kira clause klausa tersebut untuk melindungi pihak yang tidak dapat melaksanakan obligasi kontrak tersebut atas alasan force major. Ya. Betul tu. Uh, yang berhormat menteri. Okey, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Berkenaan dengan penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri berkenaan dengan section 10 saving clause ini, adalah jelas tadi Yang Berhormat Menteri kata kita telah mengambil satu masa yang panjang untuk menyediakan rang undang-undang ini dan kita berharap bahawa rang undang-undang ini memang tepat untuk membantu rakyat di luar itu. Tetapi dengan saving clause ini, sekiranya saving clause ini masih ada saya bagi satu contoh. Sekiranya terdapat satu berjanjian untuk supply of uh, construction material seperti dalam jadual uh, subsection 1. Dan depositnya telah pun dilucutkan pada bulan 6, bulan Jun. Dan sekarang kita pincang dan kita luluskan rang undang-undang ini. Dan untuk mereka yang deposit dia tidak dilucutkan, maka mereka mendapat berlindungan daripada rang undang-undang ini. Tetapi untuk mereka yang, yang tidak ada jalan lain tetapi uh, telah mengalami satu situasi yang mana deposit mereka dilucutkan di bawah perjanjian tersebut, di manakah keadilan ataupun perlindungan yang boleh kerajaan bagi kepada golongan tersebut sekiranya Seksyen 10 ini tidak dibinda ataupun Seksyen 10 ini tidak dikeluarkan daripada rang undang-undang ini. Terima kasih. Terima kasih, uh, Bu Timur. Oleh kerana itu adalah satu andaian, saya minta kalau ada kes yang betul-betul sila bawa ke pihak kerajaan kita akan putuskan. Itu adalah satu andaian yang uh. saya tidak berhasrat untuk menjawab apa-apa kes andaian. Tapi, tajuk yang sama sebab ini ini sangat penting sebab inilah intipati perlindungan yang kita mau bagi kepada uh, golongan sasaran yang untuk RU ini saya balik pada contoh itu. Inilah yang kita ada ketimbulkan perjangkahan. Orang yang pembekal yang ada deposit yang dirampas di dalam tempoh PKP ini. So, contoh ini di bulan Jun. Kalau tidak dirampas, kalau dirampas bulan Oktober, dia ada remedy. Sebab perlindungan ini ada. Tapi sebab dirampas pada bulan Jun, dia tak ada remedy. So inilah yang kita nak elak. Itulah tujuan undang-undang macam ini dilulus di lain-lain negara supaya memberi perlindungan itu. So kenapa kita nak mengecualikan di sini perlindungan itu? Okey, saya faham kelambatan itu ada. Itu kita terima. Kita tak boleh turn back the clock dengan izin. Sepatutnya ini, ini dibuat di April atau March. Kita tidak buat. Tak apa. Kita buat sekarang. But dengan drafting, inilah parlimen. Parlimen boleh memberi perlindungan. It depends how we word it. So tujuan kita adalah untuk memberi perlindungan itu. Tapi dengan wording macam ini, dengan peruntukan Section 10 dan yang lain, kita hancurkan perlindungan. Ini yang saya kurang faham Kenapa kita tak boleh ya, ya, saya Tarik faham. balik so, atau saya buat pindahan Supaya kita bagi perlindungan itu Kepada golongan saya, yang Saya, saya nak jawabnya kita. bahawa uh, Rang undang-undang ini belum diluluskan Atau akta ini belum diluluskan Saya percaya setelah kami mengadakan Libat urus dan juga pelbagai pihak Telah mengambil bahagian dalam uh, apa ini, Perbincangan uh, Menyiapkan rang undang-undang ini Saya percaya apabila kes yang disebutkan oleh Putimo dan Sungai Buloh itu benar-benar berlaku ianya akan dapat diselesaikan melalui banyak option-option perundangan sama ada melalui litigation ataupun melalui mediation yang disediakan oleh RU ini cuma yang utama bench saya bagi not, pada na just put on record saja kiranya yes. so, kita tunggu spang sampai okay, masalah yang selepas draft down dan ini luluskan maka at the end the, the government spang hands spang are tight spang. Spang. terima, terima kasih yang bolmat yang Berhormat, sebenarnya tadi saya dalam ucapan pun saya sebenarnya menyokong Yang Berhormat. Dan saya rasa memang seperti yang saya percaya -percaya kata dalam dalam ucapan, undang-undang ini pada dasarnya cuba nak dapatkan keadaan win-win eh. Tapi saya bersetuju dengan, dengan apa dikatakan oleh Subang dan dan juga apa di Port Yang Berhormat, asyik buluh minta maaf. <laughs> Kalau boleh saya betul I really I really seriously demand from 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 kerajaan uh, sekarang supaya reconsider betul-betul lah Seksyen 10 ni. Betul lah memang ujah kata kita bagi tangan kanan, tangan kiri kita ambil balik. Itu betul. Seksyen 10 ni bagi saya, dia akan mengakibatkan segala perlindungan dalam akta ini yang baik dia menjadi cacat kerana Seksyen 10. Jadi saya harap Seksyen 10 ni walaupun belum berlaku satu kes, tapi kita harapkan supaya yang berhormat silalah reconsider balik. Tak ada masalah ya berhormat. Pernah berlaku dalam parlimen ini kan undang-undang nak tarik balik. Saya Ya, ya, terima, terima kasih atas sebutan itu. Bagi pihak kerajaan kami tidak berhasrat untuk menarik balik uh, ini kerana uh, kita merasakan kita mempunyai asas dan juga justification yang kuat. Dan kalau sekiranya betul-betul berlaku sebagaimana yang disebut oleh kedua-dua Ali Muhammad tadi, mungkin kerajaan boleh pindah. Singapura pun pindah banyak kali. Kita boleh pindah balik. Ini juga berdasarkan apa yang Ditengok, uh, dilihat dalam negara-negara lain juga. Saving clause ini ada dalam akta COVID ini. Terima kasih. Ya, Menteri. Berapa minit lagi? Saya uh, dah tak banyak yang okay, yang, yang hadir ini. Mana yang hadir? Uh, yang, yang, yang tak tulis. hadir. Lembah Pantai tak ada. Uh, lumut tak ada. Tak ada. Okey. Saya akan ini. Uh, kemudian, Lumut. Lumut juga. Pasir Gudang. Pasir Gudang ada. Pasir Gudang ada. Pasir Gudang bertanya mengenai bagaimana proses mediasi dijalankan. Adakah kerajaan ada proses tertentu? Macam mana jika pihak-pihak tidak bersetuju dengan proses tersebut? Kerajaan telah menyediakan satu platform yang dapat memudahkan rakyat yang mana permohonan pengataraan atau mediasi melalui pusat mediasi dibuat atas talian, online only pejabat ataupun bahagian hal undang-undang di bawah kendalian saya akan menentukan pengantara mediators dan juga tempat mediation itu nak diadakan melalui kaedah-kaedah secara pentadbiran akan sudah ada setelah pengantaraan berakhir dan pihak-pihak mencapai persetujuan pihak-pihak hendaklah -pihak menandatangani satu perjanjian penyelesaian settlement agreement secara bertulis dan yang disahkan oleh uh, pengantara. Salinan perjanjian tersebut akan diserahkan kepada kedua-dua pihak. Perjanjian penyelesaian tersebut mengikat is binding on both parties. Sekiranya salah satu pihak mungkir perjanjian, pihak yang lain bolehlah memfailkan tuntutan di mahkamah for breach of settlement agreement. Itu uh, uh, method ataupun mode yang telah disediakan untuk uh, proses mediation ini. Uh, lumut lagi mengenai retrospektif ya. Yeah. Sungai Buloh juga bertanya uh, insolvensi. Are you COVID hanya melindungi kemungkiran kontrak ataupun default payment oleh penghutang yang berpunca daripada COVID-19 saja. Uh, dan dijaga berkuasa Oktober 2020 bertepatan dengan masanya untuk melindungi penghutang dan dalam masa yang sama tidak memperjudiskan hak pemiutang. Itu yang Subang uh, apa ni sepang sebutlah imbalance e between creditors and debtors ini adalah memandangkan bagi melihat kesan sebenar COVID ke atas penghutang ianya mengambil masa sekurang-kurangnya satu tahun memandangkan moratorium diberikan enam bulan dan sebagaimana Sungai Buloh Ahmad Arif lah, tindakan kebankrapan bukan satu tindakan yang boleh dibuat secepat mungkin ianya memerlukan kepada saman service of saman masuk dalam mahkamah kalau ada filekan defense, kena perbicaraan, kemudian dapat judgement, kemudian ada bankruptcy notice, ada creditors petition, barulah banyak prosesnya. Jadi oleh sebab itu, saya kira walaupun tidak membuat bersifat retrospektif ataupun berkuasa ke belakang, ianya tidak akan menjejaskan uh, debtors dan juga tidak memperjudiskan creditors. Itu tujuannya. Seputih, tak ada. Kemudian uh, sepang jawab tadi. Uh, yang uh, sepang juga syarikat telah dijawab oleh YB ya, Ahmad uh, Menteri KPDN-HP tadi. Sepang juga bertanya. Oh, ini dalam bahasa Inggeris eh, cakap Inggeris saja. Why are you does not state whether person must be affected materially in order to be protected under this Are you like Singapore? Patut bahasa putih, Singapore. Eh? Saya jawab Melayu lah. <laughs> secara lagi. Tak, tak payah jawab seorang Secara payah, umumnya, rang undang-undang ini telah uh, lebih komprehensif kerana melibatkan semua pihak yang tidak berkeupayaan dan semua pihak yang terkesan affected secara langsung atau tidak langsung berikutan penularan uh, wabak 19 ini. Jadi kita mengambil kira semua pihak yang terkesan dan uh, terjejas. Apa <coughs> menteri boleh sikit menteri. Menteri. Okey. Ya? Tak bila tu, habis dah. Tak saya nanti pasal, pasal ha? menteri pasal notis ni, si, notis. Saya jawab uh, ni. Pasal notis menteri. <coughs> tak apa juga. Masih dah tamatlah sepang tak apa. Ya. Tak. Masih uh, tamatlah tu kat Kuala Rashid ni. Pak Hibi macam main ni nak landing Nak uh, landing dah. ya Bomat uh, dan Bangi serta Sepang eh, bertanya mengapa pihak kerajaan mengambil masa lama. Oh ini saya dah jawab dah tadi eh. ya. Yeah. Kemudian Ipoh Timur bertanya mengapa perjanjian jual beli. Ada lagi Ipoh Ada ya. Yeah. Mengapa perjanjian jual beli tidak dimasukkan dalam jadual kontrak RU ini? Isu jual uh, sewa beli uh, tidak dimasukkan dalam jadual kepada bahagian dua senarai kategori kontrak kerana modifikasi telah dibuat kepada akta sewa beli 1967 di bahagian 8 RU ini yang menghalang pemunya owner daripada menjalankan apa-apa kuasa untuk mengambil milikkan barangan yang terkandung dalam suatu perjanjian sewa beli iaitu uh, take uh, possession eh, yang berhormat menteri perjanjian ya. yang saya maksudkan adalah perjanjian jual beli hatana dan juga perjanjian usaha sama joint venture agreement. Terima kasih. Saya jawab tulis ya. Yeah. Okay maksud Kota Kinabalu Kota Kinabalu ya ada ada ya adakah libat urus dan maklum balas dari kerajaan diperolehi daripada kerajaan Sabah berkaitan dengan ordinan hak masa Sabah dalam RU ini? untuk makluman Kota Kinabalu rang undang-undang ini merupakan satu rang undang-undang untuk undang-undang persekutuan namun demikian kerajaan persekutuan telah mengadakan konsultasi dengan peguam besar Sabah Uh, Sabah uh, AG yang telah bersetuju untuk memasukkan peruntukan untuk pengubahsuaian kepada ordinan hak masa Sabah dalam ARU ini. Malahan saya boleh katakan bukan uh, bersetuju, meminta supaya dimasukkan, ya. Minta. Uh, Bukit Bendera ada. Ya? Bukit Bendera, ya. Cadangan peruntukan dalam Kanun Tanah Negara berkaitan tempoh masa bagi membayar baki harga jualan Selepas perintah jualan dikeluarkan, menurut uh, Section 257 dilanjutkan. Uh, Bobo perkara ini ianya menyentuh urusan tanah yang merupakan bidang kuasa kerajaan negeri. Namun begitu, rang undang-undang ini melalui Fasa 58 ya, memperuntukkan kuasa kepada menteri yang bertanggungjawab mengenai undang-undang tersebut untuk membuat undang-undang tersebut ya, bukan undang-undang, undang-undang tersebut, undang-undang tanah ya, uh, untuk membuat perintah bagi melanjutkan tempoh masa yang ditetapkan dalam undang-undang berkenaan. Dalam hal ini perbincangan lanjut perlu diadakan dengan kerajaan-kerajaan negeri untuk mendapatkan uh, kerjasama dan ketetapan dasar berkaitan perkara-perkara ini. Ya, Mohamad Datuk Endutu, itulah ya, uh, yang saya penjelasan. Uh, Karena ya. kanun tanah negara adalah persekutuan uh, dan Menteri uh, Tanah boleh mengeluarkan uh, statutory notice di bawah pasal uh, 58 dalam RUU ini. Uh, saya rasa menteri ada kuasa. Ya, itu itu yang saya sebutkan, menteri ya. yang berkenaan, menteri ya. yang berhubung dengan tanah, menteri boleh persekutuan ya. Dokumen tersebut. Ya. Saya rasa itu saja isu isu yang saya nak jawab secara lisan. Yang tak jawab lagi saya tahu ada, tapi saya akan jawab secara bertulis satu demi satu selepas daripada ini. Akhirnya saya ucap sekali lagi terima kasih. Saya mohon bill uh, bil ini diberikan sokongan kerana ia penting kepada kita Tuan semua. Speaker, terima kasih. Tuan Speaker, soalan bertulis